Hai, my beautiful subscriber. Hai, jumpa lagi. So, aku kembali dengan reaksi untuk TXT. Ya. TXT. Tomorrow Together. Right. Laju, laju pula dengan lagu dia. Runaway. So, tengok sama kita akan runaway or getting closer. Or what? So before we start, please click subscribe button. Yeah, click subscribe button. Okay. Tak nak buang masa. Mari kita mula. Air jerawat banyak. Okay, kita mula dengan. Wait. Volume mana volume? Mula dengan big hit music artist for healing entertainment. Wow, rambut dia cantik. Okay, dekat padang. Cuba dibuat garisan sedangkan dia sengit-sengit. Boom, sepak bola. Rambut dia biru cantik. Jari dia luka. Okay, dia main kapur. Oh my god, lama tak main kapur. Oh, lama tak main kapur. Dia. Okay, forever. Budak sekolah lah ni, budak sekolah. Setahu aku, dia orang pun memang muda kan. Tapi memang tinggi eh. Imajinasi, imajinasi. Dia ni muka budak betul. Macam yang sekolah rambut panjang. Rambut dia panjang. Oh, macam cerita hantu. Oh, Forever Together. Tapi rambut panjang tu nampak fit. Badan nampak fit. Hello, sweet. Dance dia orang pun simple lah, okay. Asa. Ah, yang center ni nampak fit badan dia. Tenda. Kena habis ni. Malah tiba habis. Bila hutan.
Takut tu dengan airnya, lautannya, ada lakonda. Ni apa Harry Potter ni? Harry Potter tiga orang je. Aduh. Ketatnya diikat. Oh, hilang. Dah tak luka dah. Dah kenapa tengok pokok pintu tu aku. This it. This supposed to mean aku tak faham sebenarnya. Agak lost tapi aku enjoy dia punya lagu, dance, voice. Mungkin sebab dia budak juga, so dia macam lelek je kalau ada yang group yang suara korang gila. Sebab dia budak. Tapi best, best. Aku tak suka bila group dia dia buat macam muka poyo habis kan. Ha, itu aku suka. Tapi budak ni okay. Dia tak tunjuk muka tu. So, thanks for watching. See you the next video.